Sepasukan sukarelawan terkejut apabila mendapati seorang warga emas wanita telah dirompak di kediamannya sebelum diziarahi oleh mereka. Perkara itu didedahkan sukarelawan Napsiah Khamis ketika dia bersama pasukannya datang menziarahi warga emas itu. Menerusi sebuah video berdurasi hampir 2 minit, warga emas tersebut dilihat masih trauma ekoran kejadian yang menimpanya. Menurut Napsiah lagi, pihaknya sudah memaklumkan kejadian tersebut kepada pihak berkuasa.